Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu doakan murid-murid semua berada dalam keadaan sihat dan ceria selalu. Baiklah, hari ini murid-murid semua akan santai belajar sejarah bersama cikgu. Apakah topik yang akan kita pelajari hari ini? Baiklah murid-murid, lihat skrin ini. Siapa yang boleh teka apakah perkataan tersebut? Murid-murid, mari teka bersama-sama. Beberapa huruf telah disediakan. Jadi, huruf seterusnya? Huruf N. Bagus! Ada dua huruf N. Lagi? Huruf A. Bagus! Ada dua huruf A. Sekarang, murid-murid boleh teka perkataan tersebut? Nasionalisme. Pandai! Jadi, apakah yang dimaksudkan dengan nasionalisme? Tepat sekali jawapan murid-murid. Cikgu ulang semula jawapan itu tadi. Maksud nasionalisme ialah perasaan cinta akan bangsa dan negara yang membawa kepada membebaskan tanah air. Ada tak di antara murid-murid yang boleh memberi pandangan lain tentang nasionalisme? Bagus kerana mahu mencuba. Ya, sangat betul jawapan itu. Nasionalisme juga tidak terhad kepada pembebasan kuasa politik tetapi juga pembebasan dari cengkaman ekonomi dan budaya asing. Dan konflik dunia yang berlaku tercetus akibat perkembangan imperialisme dan nasionalisme. Jadi murid-murid, hari ini kita akan mempelajari bab 3 konflik dunia dan pendudukan Jepun di negara kita, iaitu subtopik 3.1 nasionalisme di negara kita sebelum Perang Dunia dan 3.2 latar belakang Perang Dunia. Di akhir pembelajaran, cikgu harap murid-murid dapat yang pertama, menjelaskan latar belakang kesedaran awal nasionalisme di negara kita. Yang kedua, menyatakan faktor-faktor berlakunya Perang Dunia Pertama. Dan yang ketiga, menyenaraikan kesan-kesan Perang Dunia Pertama. Baiklah, nasionalisme di negara kita sebelum Perang Dunia berkisar dengan empat perkara, iaitu murid-murid akan didedahkan tentang kesedaran awal nasionalisme, gerakan islah, penentangan Tok Janggut dan yang keempat, peranan Empayar Uthmaniyah. Cikgu mulakan penentangan Tok Janggut. Seperti yang pernah murid-murid pelajari, penentangan Tok Janggut berlaku di Pasir Putih, Kelantan. Penentangan Tok Janggut tercetus hasil daripada kesedaran politik antarabangsa. Tok Janggut dipengaruhi oleh penglibatan Empayar Uthmaniyah dalam Perang Dunia Pertama. Kesannya, Tok Janggut berjaya menggerakkan penentangan tempatan terhadap British yang melibatkan penduduk Pasir Putih. Murid-murid, sila fokus pada peta minda yang dipaparkan. Sekarang kita lihat apakah isu penentangan Tok Janggut terhadap British. Ya, tepat sekali. Terdapat tiga isu penentangan Tok Janggut, iaitu yang pertama, mempertahankan agama Islam. Yang kedua, mempertahankan hak penduduk tempatan. Dan yang ketiga, memperjuangkan isu cukai. Dan penentangan Tok Janggut telah menanam sikap membenci penjajah dalam kalangan rakyat tempatan. Tambahan pula, pada 11 November 1914, Empayar Uthmaniyah telah mengeluarkan fatwa menyeru orang Islam yang ditindas oleh penjajah barat agar bangkit bersama-sama dengan Empayar Uthmaniyah. Perkembangan ini telah mendapat perhatian penduduk di tanah Melayu, terutama kaum muda, melalui akhbar dan majalah. Baiklah murid-murid, sekarang kita bincang pula kesedaran awal nasionalisme di tanah Melayu. Ia tercetus akibat daripada pengaruh gerakan Islamisme dan gerakan Islam. Ia membawa kepada penentangan Tok Janggut.
serta sokongan daripada orang Melayu kepada Empayar Uthmaniyah yang berperang dalam Perang Dunia Pertama. Seterusnya, sokongan orang Melayu tempatan terhadap Empayar Uthmaniyah yang berperang dalam Perang Dunia Pertama di Eropah. Empayar Uthmaniyah dilihat sebagai pelindung umat Islam serta penaung bagi tanah suci Mekah dan Madinah. Sekarang kita bincang pula tentang kegagalan penentangan Tok Canggu. Kegagalan penentangan Tok Canggu berpunca daripada akhbar dan majalah. Ia menjadi wahana penting untuk meniupkan kesedaran kebangsaan. Malangnya, bahan penulisan ini tidak dapat disebarkan secara meluas kerana British menghalang orang Melayu menyatakan sikap politik melalui bahan bertulis. Kini, kita lihat pula kisah cerita terkukur. Murid-murid tahu apakah itu terkukur? Bagus! Terkukur ialah sejenis burung yang terdapat di negara kita. Tetapi, pada hari ini, cikgu nak terangkan bahawa cerita terkukur merupakan sebuah cerpen yang tentang pernyataan politik kemerdekaan. Pernyataan tersebut disampaikan secara berselindung di sebalik wajah dan perlakuan haiwan disebabkan oleh adanya undang-undang pemerintah yang mengokong penerbit akhbar. Dalam cerita terkukur ini, terdapat rujukan jelas kepada terkukur nombor 1874 dan terkukur nombor 1909, iaitu tarikh penting negeri Melayu dikuasai oleh British. Terkukur menangisi nasibnya yang bebas dalam negeri merdeka. Kini, terkurung dalam sangkar emas yang kehilangan kemerdekaan. Cerita terkukur merupakan sebuah cerpen yang telah tersiar dalam akhbar Utusan Melayu, Lembaga Melayu, Lidah Teruna dan Pengasuh pada tahun 1920. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu nak uji ingatan murid-murid tentang apa yang telah murid-murid pelajari. Lihat soalan berikut. Isikan tempat kosong dengan jawapan yang betul. Jom kita cuba bersama-sama. Penentangan Tok Canggu merupakan hasil daripada kesedaran politik antara bangsa yang menggerakkan penentangan bercorak tempatan. Walaupun gerakan ini melibatkan penduduk Pasir Putih Kelantan, isu penentangan untuk mempertahankan agama Islam dan hak penduduk tempatan. Semua dapatkan jawapannya? Bagus, murid-murid. Sekarang, kita cuba jawab soalan struktur pula. Jom kita jawab bersama-sama. Soalannya ialah, nasionalisme di negara kita sebelum Perang Dunia Kedua tercetus daripada gerakan orang Melayu menentang British. Soalan A, jelaskan faktor yang mempengaruhi perjuangan Tok Canggu menentang British di Kelantan. Murid-murid tahu jawapannya? Bagus, tepat sekali jawapan tu. Antara faktor yang mempengaruhi perjuangan Tok Canggu ialah kebangkitan Islam melalui gerakan Pan-Islamisme dan yang keduanya ialah mempertahankan hak penduduk tempatan. Soalan B pula, mengapakah perjuangan tokoh tempatan menentang British menemui kegagalan sebelum Perang Dunia? Jawapannya adalah, ya, betul. Perjuangan tokoh menemui kegagalan kerana senjata kurang moden. Tokoh tempatan hanya menggunakan senjata tradisional, manakala British menggunakan senapan dan meriam. Kegagalan seterusnya ialah penentangan tokoh tempatan hanya bersifat setempat. Contohnya, penentangan Tok Canggu hanya di Pasir Putih sahaja, tidak melibatkan seluruh negeri Kelantan.
murid-murid, sekarang kita lihat pula apakah faktor yang mencetuskan Perang Dunia Pertama. Persaingan kuasa imperialisme, Pakatan Ketenteraan dan Krisis Rantau Balkan. Persaingan kuasa imperialis ini berlaku dalam kalangan negara-negara seperti Perancis, Jerman, British, Rusia dan Amerika Syarikat. Perkembangan revolusi industri telah menyebabkan berlakunya persaingan dalam kalangan kuasa imperialis di Eropah. Mereka juga bersaing untuk mendapatkan tanah jajahan bagi memperoleh bahan mentah seperti arang batu, petroleum dan biji timah. Selain itu, untuk mendapatkan pasaran yang lebih luas, persaingan ini telah membawa kepada pemusuhan antara kuasa-kuasa imperialis di Eropah seperti Perancis dan Jerman. Faktor seterusnya ialah Pakatan Ketenteraan. Permusuhan antara kuasa Eropah telah membawa pembentukan Pakatan Ketenteraan seperti Kuasa Tengah dan Pakatan Bertiga. Kewujudan Pakatan Ketenteraan ini telah menyebabkan ketidakstabilan politik yang berterusan di Eropah seiring dengan persaingan mendapatkan tanah jajahan. Negara dalam pakatan turut bersaing menghasilkan senjata moden dan bersedia berperang bagi mempertahankan kepentingan masing-masing. Kuasa Tengah dianggotai oleh 4 negara iaitu Jerman, Austria-Hungary, Bulgaria dan Empayar Uthmania. Manakala Pakatan Bertiga pula disertai oleh 3 negara iaitu Britain, Perancis dan Rusia. Dan pakatan ini disokong oleh Serbia, Itali, Romania, Portugal dan Greece. Faktor ketiga tercetusnya Perang Dunia Pertama ialah Krisis Rantau Balkan. Rantau Balkan merupakan kawasan yang terletak di bahagian tenggara benua Eropah. Antara negara yang terletak dalam Rantau Balkan ini adalah Albania, Bulgaria, Serbia dan Greece. Krisis ini berlaku akibat pemusuhan Austria-Hungary dengan Serbia. Ini kerana Austria-Hungary telah menuduh Serbia menghasut rakyat Austria yang berketurunan Serb supaya berjuang membebaskan diri daripada pemerintahan Austria-Hungary. Kemuncak krisis Balkan ialah apabila berlakunya pembunuhan Arduke Ferdinand, putera mahkota Austria-Hungary dan isterinya Sophie oleh seorang pemuda Serb. Ini menyebabkan Austria-Hungary mengisytiharkan perang terhadap Serbia. Sekarang, kita kaji pula rentetan peristiwa Perang Dunia Pertama. Perang Dunia Pertama bermula apabila Austria-Hungary dengan sokongan Jerman mengisytiharkan perang terhadap Serbia pada 28 Julai 1914. Pada 30 Julai 1914, Rusia telah bertindak memberi bantuan ketenteraan kepada Serbia. Pada 1 Ogos 1914, Jerman mengisytiharkan perang terhadap Rusia. Seterusnya, pada 3 Ogos 1914, Jerman mengisytiharkan perang terhadap Perancis yang menyebelahi Rusia. Jerman juga turut mencerobohi Belgium untuk menyerang Perancis. Dan pada 4 Ogos 1914, Britain menyertai Rusia dan Perancis memerangi Jerman yang mencerobohi Belgium. Seterusnya, pada bulan Oktober 1914, Empayar Uthmania menyertai peperangan dengan memihak kepada Kuasa Tengah. Murid-murid ingat negara mana yang memihak kepada Kuasa Tengah? Dan pada 1915, Itali menyertai Perancis, Britain dan Rusia dalam Pakatan Bertiga. Murid-murid masih ingat negara mana pula yang menyertai Pakatan Bertiga? Dan pada April 1917, Amerika Syarikat menyertai peperangan dengan memihak kepada Pakatan Bertiga.
baiklah murid-murid, sekarang cikgu nak uji satu soalan struktur untuk semua. Lihat soalan di sebelah. Apakah jawapan untuk soalan A? Ya, tepat sekali. Pakatan yang terlibat ialah kuasa tengah dan pakatan bertiga. Dan jawapan soalan B ialah persaingan kuasa imperialis dan pakatan ketenteraan. Sekarang kita cuba jawab satu soalan esei pula. Soalannya ialah, jelaskan faktor-faktor yang mencetuskan Perang Dunia Pertama, 8 markah. Jadi, apakah faktor-faktor tersebut? Ya, betul. Terdapat 3 faktor yang mencetuskan Perang Dunia Pertama. Faktor yang pertama ialah persaingan kuasa imperialis. Hal ini kerana revolusi industri telah menyebabkan persaingan mendapatkan bahan mentah seperti biji timah dan petroleum. Seterusnya, faktor kedua ialah pakatan ketenteraan. Pakatan ini telah membentuk pakatan kuasa tengah dan pakatan bertiga. Pakatan ini juga telah menyebabkan ketidakstabilan politik di Eropah. Selain itu, faktor ketiga pula ialah krisis rantau Balkan. Krisis ini disebabkan oleh permusuhan antara Austria-Hungary dan Serbia. Sesuatu yang bermula pasti akan berakhir. Begitu juga dengan Perang Dunia Pertama. Sekarang kita bincang pula bagaimana Perang Dunia Pertama berakhir. Penglibatan Amerika Syarikat dalam perang ini telah membawa kejayaan kepada pakatan bertiga, mengalahkan kuasa tengah pada 1918. Jerman kemudiannya terpaksa menandatangani gencatan senjata. Selain itu, beberapa siri persidangan dan perjanjian damai telah diadakan. Antaranya ialah Persidangan Damai Paris dan Persidangan Versailles. Perjanjian Damai Paris telah diadakan pada 18 Januari 1919. Ia bertujuan untuk membincangkan syarat-syarat perdamaian selepas perang yang dapat memastikan Jerman tidak lagi menjadi ancaman kepada keamanan di Eropah. Persidangan ini telah melahirkan Deklarasi 14 perkara Woodrow Wilson. Deklarasi ini menganjurkan asas pendamaian merangkumi dua prinsip utama, iaitu penentuan nasib negara oleh rakyat sendiri dan sempadan negara berasaskan bangsa. Manakala Perjanjian Versailles ditandatangani antara pakatan bertiga dengan Jerman pada 28 Jun 1919. Dalam perjanjian ini telah menetapkan penubuhan Liga Bangsa-Bangsa untuk menggalakkan keamanan dan kerjasama antara bangsa. Berdasarkan perjanjian ini, Jerman dikehendaki bertanggungjawab terhadap kemusnahan akibat perang. Yang kedua, membayar papasan kepada pakatan bertiga. Dan yang ketiga, menghadkan saiz angkatan tentera serta menyerahkan wilayah dan tanah jajahan kepada pakatan bertiga. Perjanjian Versailles juga telah menyebabkan wilayah dalam negara Jerman telah diagih-agihkan. Lithuania, Estonia dan Latvia telah menjadi negara yang merdeka. Memel telah diserahkan kepada Lithuania. Danzig menjadi bandar yang bebas yang ditadbir oleh Liga Bangsa-Bangsa. Prusia Barat dan Posen serta Upper Silesia diserahkan kepada Poland. Schleswig Utara diserahkan kepada Denmark. Rhineland menjadi zon bebas tentera. Saarland ditadbir oleh Liga Bangsa-Bangsa. Manakala Alsace-Lorraine diserahkan kepada Perancis. Kini, kita bincang pula apakah kesan Perang Dunia Pertama. Secara umum, bukan sahaja kesannya amat besar terhadap negara Eropah, malah negara kita turut menerima kesan akibat peperangan ini.
terdapat tiga kesan utama Perang Dunia Pertama, iaitu keruntuhan pemerintahan beraja, kemunculan negara baharu dan kesan terhadap negara kita, Tanah Melayu. Didapati kesan yang pertama ialah sistem pemerintahan beraja telah ditumbangkan oleh rakyat di negara-negara tersebut, iaitu Perang Dunia Pertama telah menamatkan sistem pemerintahan beraja di Jerman. Kerajaan Republik Jerman ditubuhkan apabila Kaiser Wilhelm II terpaksa turun tahta. Empayar Austria-Hungary di dinasti Habsburg berakhir apabila berlaku pemberontakan di dalam wilayahnya. Dan berakhirnya dengan kemunculan negara-negara baharu. Di Rusia pula, pemerintahan beraja Tsar Nicholas II ditumbangkan melalui revolusi yang tercetus dan telah membentuk kerajaan komunis yang pertama di bawah pimpinan Vladimir Lenin. Selain itu, Khalifah Empayar Uthmaniyah iaitu Sultan Mehmed VI telah digulingkan dan kerajaan Turki berubah corak pentadbiran kepada Republik yang diketuai oleh Mustafa Kemal Atatürk. Kesan seterusnya ialah kemunculan negara baharu. Keruntuhan Empayar Austria-Hungary telah melahirkan negara-negara baharu seperti Austria-Hungary, Czechoslovakia dan Yugoslavia. Selain itu, perpecahan Empayar Rusia membawa kepada penubuhan negara-negara baharu juga, iaitu Poland, Estonia, Latvia dan Lithuania. Manakala, perpecahan Empayar Uthmaniyah turut membentuk negara-negara baharu seperti Lebanon, Syria dan Iraq. Kesan yang terakhir ialah kesan kepada negara kita sendiri, Tanah Melayu. Kerajaan British telah meminta raja-raja Melayu menandatangani pengisytiharan perang yang menyokong dan memberi taat setia kepada kerajaan British. Ia bertujuan untuk menyekat kebangkitan orang Melayu. Pelbagai undang-undang berkaitan dengan perang diluluskan oleh British. Antaranya ialah memperuntukkan kuasa pesuruhjaya tinggi British meletakkan negeri Melayu di bawah undang-undang tentera jika keadaan memerlukan. Dari segi ekonomi pula, kemakmuran ekonomi negeri Melayu dimanipulasi oleh British. Wang hasil pelombongan biji timah dan peladangan getah digunakan untuk membiayai operasi British dalam Perang Dunia Pertama. Kesimpulannya, Perang Dunia Pertama telah memberikan iktibar kepada kita tentang keamanan dunia. Namun, perdamaian yang dicapai hanya sementara. 25 tahun kemudian, Perang Dunia Kedua mula meletus. Jelaslah kepada kita bahawa keamanan dunia perlu dikekalkan dengan menjadi pemimpin yang tidak mementingkan diri sendiri dan sentiasa berusaha memastikan keamanan dunia dan keselamatan negara diutamakan. Cikgu akhiri pembelajaran kita ini dengan tugasan soalan esei. Andaikan Malaysia menjadi sebuah kuasa yang besar dan anda adalah pemimpin Malaysia pada masa tersebut, jelaskan usaha-usaha yang anda akan lakukan untuk memastikan keamanan dunia terus berkekalan. Jadi, murid-murid boleh cuba menjawab soalan ini dan minta bimbingan guru sejarah untuk menilai jawapan murid-murid kemukakan. Baiklah murid-murid, sebelum cikgu berundur diri, suka untuk cikgu kongsikan elemen kewarganegaraan bagi topik kita pada hari ini. Ialah menjelaskan kepentingan kesedaran semangat cinta akan negara dan menerangkan kepentingan keamanan dunia kepada negara. Sekian, semoga murid-murid semua terus kekal bersemangat meneroka ilmu dan menjadi warga negara yang hebat.